Negara China memiliki hampir 40% daripada paten penting standard untuk sistem teknologi 5G. Ini jelas menunjukkan bahawa negara China kekal di kedudukan teratas dalam sistem 5G di seluruh dunia. Bukan itu sahaja, negara China juga telah memajukan aplikasi berskala besar teknologi 5G ini hampir 3 tahun berturut-turut. Menurut satu kenyataan media, lebih daripada 210,000 paten keperluan standard untuk 5G telah diisytiharkan di seluruh dunia. Hal ini kerana pada masa kini sahaja, negara China telah melibatkan hampir 47,000 paten khusus untuk sistem 5G. Oleh sebab itu, negara China telah mengisytiharkan 18,728 paten, iaitu 39.9% daripada jumlah dunia. Jumlah ini kemudian diikuti oleh Amerika Syarikat sebanyak 34.6% dan Korea Selatan sebanyak 9.2%. Selain itu, syarikat teknologi Huawei, China juga telah mengisytiharkan 6,583 sistem 5G di seluruh dunia. Terdahulu pada tahun 2019, negara China pernah diiktiraf sebagai sebuah negara paling membangun dalam aplikasi berskala besar teknologi 5G. Oleh sebab itu, kekuatan negara China dalam bidang sains dan teknologi ini tidak boleh disangkal lagi. Melihat kepada pembangunan dan kemajuan yang dilakukan oleh negara China ini, maka tidak hairanlah bagaimana negara China terus berada di tangga yang teratas dan terus menerajui pasaran global untuk sistem 5G. China, inspirasi dunia.